Yang kedua tuan-tuan, Boni saya balik umrah. 3 bulan tak main, bulan 12 tu pergi umrah. Satu cerita saya nak kongsi dengan tuan-tuan sebagai satu amalan yang boleh kita bawa balik rumah kita. Saya mutawif untuk syarikat Harmony Excellent tu, kami pergi lah. Dah habis semua, dah mutawif, saya pegang lah pasport tu. Pegang, jemaah saya ada 31 orang jemaah. Okey. Sampai, dah habis semua. Daripada Madinah, nak pergi ke Jeddah, nak naik bas lah. Saya pun dah tengok semua orang naik bas apa semua. Kita bagi balik lah pasport dekat semua kawan-kawan jemaah tu, bagi balik. Okey lah, semua jaga okey lah. Sampai dekat RNR, tuan-tuan jangan bayang RNR sana macam RNR kita sini ni, Gunung Semanggui, gurun je. Dia sekadar satu tempat berhenti, boleh makan, pergi tandai, simple gitu lah. Turun. Turun-turun, pergi tandai, semayang, lepas tu makan lah. Jemaah pergi lihat, bah banyak lah. Berpuluh-puluh, ramai bah dan macam-macam orang lah. Indonesianya dengan Pakistannya, Turkinya, Bangladeshnya, ramai orang-orang yang singgah di RNR malam tu. Singgah, dan orang pun pergi ke, kami pun belilah, nak makan lah. Makan nasi Arab mandi tu lah, beli dua, dua tu boleh makan 4 orang. Ditebuh dalam plastik macam shell out tu, pekat makan lah. Tuang-tuang, jemaah saya makcik tu dia main. Dia kata, "Ustaz, beg saya hilang," dia kata. Bila dia kata beg hilang, saya ingat di hati, habis dah umrah semua. Hang nak balik rumah. Hilang pula. Hang niat sedekah pada hang duk maki kawan tu. Pahala tak dapat apa tak dapat. Kawan-kawan hilang tu, hang niat sedekah, pergilah pahala kan hang. Saya kata kat dia lah. Dia kata, "Ustaz, dalam tu ada pasport saya," dia kata. Allah. Tuan-tuan tahu kalau hilang pasport dekat muka luar negara, pasport ni macam IC lah. Hilang jadi semut perut, saya darah tak jalan terus. Berhenti sat. Ha, Allah aku dah bercara ni. Flight kami 5 pagi. Masa tu pukul 12, berhenti sat. Sebab perjalanan panjang lagi, 12 ke 1, 2 macam tu lah. Perjalanan, bukan 12. Kena ada di airport Madinah di Jeddah tu, lebih kurang pukul 2. Sebab dengan nak beli zam-zam, nak check-in yang tu semua dengan Pak Arab ni, tentu tahu lah kadang-kadang mereka banyak cerita sikit, banyak masa yang kita perlukan satu keadaan yang tenang, jumlah-jumlah jemaah kita banyak. Allah, pasport saya dalam tu, dia kata. Bangkit lah, nasi abu tu tak ada makan lagi. Bangkit pergi cari, cari belakang tu, cari semua jemaah kita inform lah, cepat-cepat-cepat. Jemaah kami semua 70 orang. 72 macam tu lah. 71 orang pakai duk cari. Han cari sini, aku cari sini, cari situ. Saya pun naik lah 1-2 bas. Hak driver Sudan, driver Yaman boleh cakap Arab, tak apalah. Kena driver Pakistan tu. Dia kan faham macam cakap. Dia, maklum, dia duk maklum gitu lah. Aku tak tahulah. Faham ke tak? Dia ni, kita tunjuk beg ni, hilang apa semua. Dia pun bangkit airline lah. Cari sini, cari sana. Semua duk carilah. Saya pergi balik cari di surau tu, kokot lah. Saya ingat selalu sangka baik lah. Husnuzan dengan Allah. Tak apalah, silap ambil kot. Ada orang silap, baik sama macam mana ke. Sagi dia letak balik kot. Itulah harapan saya. Selalu sangka baik. Bila jadi emergency case je ni, sangka baik. Cari sini, cari sini. Pergi cari sampai tong sambal kokot lah. Dia tu nak duit. Saya duit ingat di hati, "Ya Allah, bagi pasport sudah. Duit hilang pun tak apalah, tak ada masalah. Janji boleh balik lah." Kalau pasport tak ada malam tu, tuan-tuan, saya kena telefon ni manduk ni. Orang wakil di Madinah tu kena ustaz kita Malaysia ni lah. Dia akan ambil makcik ni balik ke Madinah. Makcik ni main 5 orang. Grup dia lah. Orang sini lah, belah-belah sini ni. Dia dia tak boleh balik malam tu. Dan tiket dia malam tu burn. 3-4 ribu punya tiket tak ada. Kita kena beli tiket baru kat dia pula. Dia tanya, "Ustaz, boleh ke siapa-siapa teman saya?" Dia kata, saya kata, "Tak boleh lah teman. Kalau teman, kita beli tiket 2 orang. 7,000 pula tiket tu. Jadi makcik kena duduk seorang. Kalau sang banyak kali dah. Semayang, barang, bubuh di depan. Jangan bubuh tepi. Sebab dia perasan orang macam bertuh dia, dia kata. Lepas tu barang hilang. Kalau tuan-tuan tengah semayang, barang kita orang ambil, berhenti.
Orang ambil beg kita atau beg kawan sebelah. Kita dah semayang belakang tu. Siapa agama yang penyamun tu? Muisai bertaring tapi bagi telekung. Ada penyamun tarbu semula ni macam tu kan. Dia main ambil beg tu, berhenti semayang. Tarik telekung dia. Semua orang berhenti. Sah, 2, 3, 4 orang. Cekup dia. Khayal kuat-kuat. Ada pencuri, ada pencuri. Hak laki yang dengar tu pun, hampa pi tengok belakang tu jadi apa. Senang nak tangkap dia tu. Jangan buat warak tak tahu kan. Warak tu, nanti orang kata aku tak khusyuk pula. Tutup mata buat tak dengar. Jangan buat tu. Hampa dia semayang. Semayang boleh ulang balik. Tambah pula tuan-tuan duduk di tempat-tempat macam tu. Dia perasan orang bertuh dia, lepas tu barang tu hilang. Mungkinlah dia duduk jalan tu dia ambil. Dia kata dia tu pakai purdah ustaz, tutup mata. Semua orang pakai purdah, aku cari dah mana. Kalau seorang pakai purdah pun aku tak tahu dah muka tak nampak. Dia kata pakai purdah. Cari-cari-cari. Pakcik dalam jemaah kami tu, dia pergi jengoi balik di surau. Saya pergi dah tadi tak ada. Dia pergi tengok di surau tu, ada satu beg. Beg sama macam syarikat tu lah. Dia tengok kok-kok lah ada jemaah kami yang duduk semayang, tak ada siapa lah. Ada beg tu, dia pesan kat orang perempuan tu suruh ambil. Jemaah tu suruh ambil beg tu, dia buat main. Dia kata, dia main letak lah di meja tu. Ustaz, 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 saya jumpa beg ni. Main letak beg tu. Letak-letak beg tu, saya panggil lah makcik tu. Makcik, ni tengok beg makcik kan ni. Buka tengok pasport ada kat dulu. Dia buka betul-betul itu dekat tempat dia simpan duit. Dia duduk kira duit dia cukup ke tak. Dia bukan nak kira duit. Dia serap, dia jadi macam tak tahu nak buat apa tau. Dia fikir duit. Kami kata-kata dia, makcik tutup beg tu. Tengok pasport ada tak ada. Macam mana nak tutup ni? Dia tak tahu, dia excited tak kawan dah. Kita pun tolong tutup dia. Dia buka dia, pasport tu ada. Alhamdulillah, alhamdulillah lah. Terima kasih lah ustaz lah apa semua. Bagus lah. Saya tuan-tuan masa nak makan tau. Bila makcik tu main habak kat saya aja. Satu benda saya teringat di hati, di kepala otak saya dan mulut saya duk ulang tau pada dia. Saya kata, astaghfirullahalazim. Sebab Nabi SAW sebut, man lazim al istighfar, ja'alallahu lahu min kulli diqin makharaja, min kulli hammin faraja, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Siapa yang melazimkan istighfar, Allah Subhanahu wa Taala akan keluarkan dia daripada semua masalah yang dihadapi. Allah hilangkan kesedihannya. Allah bagi rezeki daripada sumber yang tak disangka. Tiga-tiga ni seketul Allah tunjuk malam tu. Masalahnya ialah tuan-tuan, bas nak bergerak. Pukul 2 kita kena ada di Jeddah. Kita duk berhenti tengah jalan tang ni. Ada masa 10 minit je untuk cari. 10 minit ni tak jumpa, makcik ni balik, lepas 3 hari baru dia balik. Sebab urusan nak buat pasport lain. Bila berurusan dengan Arab ni, dia masalah. Yang tu pi balik Madinah, cop sini, ambil kedutaan apa semua. Kok mana pun 2-3 hari yang kena stay, lambat daripada jemaah yang lain. 10 minit je masa. Ada, hang selamat. Tak ada, hang tunggu hutang ni. Saya, tahu lah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dan dalam keadaan agak stres lah. Tertekan, maksudnya saya punya fokus tu duk ingat di hati, mulut istighfar, ya Allah bagi jumpa pasport sudah. Tak apa dah, jumpa pasport saja pun tak apa dah. Astagfirullah, astagfirullah. Bila keadaan kita tu dalam keadaan yang macam tertekan sikit tu, kita punya fokus tu dia lebih sikit. Dia punya khusyuk tu lebih sikit. Sebab tak boleh dapat, jemaah pula jemaah saya. Ustaz tu kata, ustaz tak ada ustaz stay kan makcik tu. Allah aku dah stay kan makcik ni pula lambat. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Sambil ni mulut ni terkumat kamik ni. Saya pesan makcik tu, makcik istighfar sekarang. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Cash and carry, Allah tunjuk lah. Cukup 10 minit dan saja dapat barang. Saya ada pengalaman peribadi dengan istighfar ni, bila berlaku kekelangkabutan ni, ada banyak pengalaman peribadi. Saya istighfar je, insyaAllah Allah mudahkan untuk kita. Dua benda lah tuan-tuan. Saya cerita kat tuan-tuan, cerita istighfar. Saya ada juga pengalaman dengan selawat. Dua benda ni tuan-tuan pegang bagi elok. Istighfar dengan selawat. Ada apa-apa benda yang emergency case balik rumah, tengok barang-barang berselera, tengok macam orang masuk dalam rumah kita, isteri kita bawa kereta, seorang terlanggar kereta orang, jadi takut tengok dia tu main turun kereta pun, dia salah, dia nak belasah kita, orang perempuan tak utamanya, dalam keadaan kelangkabut, apalah tak tahu buat apa, jadi macam sunyi dah, jangan takut, Allah sentiasa ada dengan kita. Astagfirullah cepat-cepat.
kita tak pernah berseorangan sebab kita sentiasa Allah akan pantau dan berada dengan kita. Istighfar dengan segera, dengan khusyuknya istighfar, Allah nanti hantar bantuan. Sama ada orang yang kenal kita, dia lalu tangtu ke apa-apa, tak tahu. Rezeki Allah akan bagi. Rezeki bukan uang ketui. Kita pala otak kira rezeki kira ketui. Bukan. Rezeki bukan ketui. Rezeki tu macam ni lah. Kan benda kita dapat, itu semua tu adalah sumber rezeki. Malam ni tuan-tuan buat balik satu benda lah. Kalau saya cerita kat tuan-tuan dekat sejam ni semua, tuan-tuan tak faham apa pun, kira keluar daripada masjid, balik, bawa balik benda ni. Pesan dekat anak, pesan dekat suami, pesan dekat siapa-siapa, bila jadi, istighfar. Dia bila jadi, tuan-tuan, bila istighfar tu, bila jadi, kita punya keyakinan dia jadi macam lebih kuat lagi. Jadi kita nak abang ke orang, pengalaman kita tu pun kita jadi macam kuat, kukuh kita nak abang. Sebab benda tu aku buat jadi. Dan jangan cari Allah bila susah ya. Mulut ni, biar selalu istighfar dengan Allah. Bila ada masalah, tambah lagi. Ni bila tak ada apa, mulut tak kata apa. Bila ada masalah, baru selawat pada selawat atau istighfar dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey.